Al-Imam radhiyallahu ta'ala anhu menyebut pada bait yang ke-20. Hadza wa haitsu sa'id taqum wa quz wa tubi wasma' wa la taghtarir wal haqqa qultu fa'i. Hadza wa haitsu sa'id taqum wa quz wa tubi. Ini adalah apa yang aku sebutkan pada kalian, kata Sidi Al-Imam Ma'ul Ainain rahimahullahu ta'ala. Dan yakni apa yang telah aku tulis kepada kamu wahai para pendengar. Hadza wa haitsu sa'idta, yakni akan kebahagiaan. Ini kata Syekh, yang telah aku sebutkan ini, yang telah aku tuliskan ini kepada kalian dalam 19 bait yang sebelumnya aku sebutkan, termasuk bait ini. Ini adalah kebahagiaan. Nah, hadza wa haitsu sa'idta. Qum, maka bangunlah. Untuk apa? Untuk melaksanakan arahan. Wa quz, dan ambillah, yakni apa yang telah aku berikan kepada kalian dengan ilmu ini. Wa tubi, dan bertaubatlah daripada apa yang telah berlalu pada umurmu dalam kelalaian. Wasma' wa la taghtarir, dengarlah dan jangan terleka. Ini tajuk kitab ni. Isma' wa la taghtarir. Wasma' wa la taghtarir, dengarlah dan jangan terleka, yakni dengan segala nikmat yang telah dikurniakan kepadamu. Wal haqqa qultu fa'i, dan ketahuilah bahawa apa yang telah aku sebutkan ini adalah benar semata, maka hafallah dan beramallah dengannya, jangan ditinggalkan. Tamam? Ini adalah pesanan daripada Al-Imam agar kita melakukan dan bukan hanya sekadar mendengar, sebaliknya kita mengamalkan apa yang telah disebutkan oleh beliau di dalam kitab ini dengan sesungguh-sungguhnya. Tamam? Jadi apa yang telah kita bacakan dalam beberapa puluh pertemuan kita ini adalah khulasah daripada apa yang telah disebutkan oleh Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain rahimahullahu ta'ala, yang beliau merupakan alim kabir, ahli di dalam bidang ini, yang telah memberikan petunjuk dan tarbiyah kepada para muridnya. Maka perlu bagi kita untuk mengambil perhatian dengan perkara tersebut. Karena itu, orang yang beramal dengan ilmu yang telah dia ambil, ilmu yang telah dia dapatkan, maka moga-moga dia akan diberikan dengan ilmu laduni, ilmu yang mana akan membimbingnya dengan nur daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan itu disebut man amila bima alima warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Sesiapa yang beramal dengan sesuatu yang dia telah pelajari, yang telah dia dapatkan ilmunya, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, maka Allah akan wariskan kepadanya ilmu yang dia tidak ketahui. Tamam? Ini disebut sebagai laduni. Nah, ilmu laduni ay min ladun, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ilmu yang telah diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Khadir alaihi salam. Nah, karena itu syekh yang besar dalam tariqah kesufian adalah Sayyidina Khadir alaihi salam. Nah, dalam petunjuk kepada ilmu kesufian ini adalah Sayyidina Khadir. Jadi untuk mencapai kepada kedudukan tersebut ataupun mendapatkan bimbingan tadi, maka perlu baginya untuk mendapatkan bimbingan pada sudut ilmu. Jadi tak cukup hanya sekadar membaca kitab-kitab tasawuf, buka kitab-kitab makrifat, dan kemudian dibuat telahan sendiri tanpa tarbiyah daripada guru yang benar. Jadi cawan yang nak dituangkan dengan air yang suci perlu daripada bekas yang suci. Kalau bekas tidak suci dituang ke dalam cawan yang kecil, maka akan semakin bertebaran ketidaksucian tersebut. Kita kalau mengaji fiqh, dalam bekah yang dimasuk kurang daripada 2 kolah, lainlah bekah lebih pada 2 kolah. Maksudnya kalau wadah orang tersebut bekasnya tadi qullatan fa akthar, 2 kolah dan lebih, maka lam yahmilil qabas, dia tidak akan menanggung sebarang kerosakan seperti para awliya Allah Ta'ala yang kibar. Apatah lagi Sayyidina Rasul SAW yang tidak ada bandingannya. Maka yang wadahnya kecil macam kita ni, yang kecil ni, bila kecil kurang pada 2 kolah, kena pula dengan kotoran, apa akan berlaku? Kotorlah bekas tadi. Kalau kena dengan najis, jadi mutanajis. Kalau kena dengan yang suci juga, tapi menyebabkan berlakunya penukaran, akhirnya tidak boleh untuk menyucikan. Betul tidak? Masuk kopi, bolehlah orang minum. Tapi nak bagi untuk bersuci, tak boleh.
Dia boleh bagi ke orang minum, maksudnya suci. Masuk kopi, masuk teh, masuk gula pula, maka dia termasuk dalam apa? Mutaghayyir. Dia berlaku perubahan dengan mukhalid, dengan sesuatu yang mukhalid, kemudian Allah dan dia tahir, suci, maka dia mengambil tempat seperti musta'mal. Tahir ghairu mutahhir, suci tapi tidak menyucikan. Dan dia boleh bagi orang minum. Orang boleh minum, rasa alhamdulillah khair, tapi tak boleh menyucikan dirinya dan orang lain. Tamam? Dia tak boleh menyucikan. Jadi bagaimana nak jadi murabbi, bagaimana nak memimpin umat kalau sendiri tidak tahir mutahhir? Tamam? Dahlah bekah kecil, masuk pula mutaghayyir. Kalau suci alhamdulillah khair, lagi boleh lagi tuang kat orang. Kalau masuk najis, macam mana? Jadi mutanajis. Bila dituang pula ke dalam cawan wadah anak muridnya, yang cawan tadi lebih kecil daripada wadah gurunya, dituang ke dalam cawan murid lebih lagi menanggung najis tersebut. Kenapa? Karena najis tadi akan makin bertebaran. Tadi duduk dalam bekah dia saja, dia pergi tuang dalam bekah lain pula najis. Faham? Jadi apa yang akan berlaku? Bertebaranlah mutan najis tersebut. Jadi itu misal kepada apa ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang yang tidak diberikan oleh Allah Ta'ala dengan petunjuk perkara tersebut dan merasakan dirinya sebagai murabbi, merasakan dirinya sebagai pemberi petunjuk kepada umat. Hasya lillah, na'udzubillahi min zalik. Moga kita tidak termasuk di kalangan orang yang merasakan diri sedemikian, yang kita rasa macam tu. Kita rasa selalu ingin tambahkan lagi ilmu pengetahuan, ingin dibimbing, dididik lagi, dan melazimi selawat kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam agar diri ini sentiasa dibimbing oleh Allah dan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu man amila bima alima, syarat dia mesti alim. Macam mana nak beramal kalau tidak berilmu? Maknanya ilmu laduni, syarat dia mesti ilm awalan. Kenapa Nabi sebut apa? Man amila bima alima. Siapa yang beramal dengan ilmu yang dia ada. Dan ilmu tidak akan dapat. Ilmu tak sama dengan maklumat. Maklumat kamu boleh baca, tapi ilmu tak akan kamu dapatkan dengan makna ilmu yang hakiki, melainkan daripada guru. Tamam? Melainkan daripada guru. Jadi perlu belajar, perlu menuntut ilmu daripada guru, perlu mengikuti sunnah Nabi SAW dan para sahabat dan para tabi'in dan para tabi'in dan jail ilal jail, generasi ke generasi, kesemuanya mengambil ilmu dengan turutan silsilah tersebut. Maka mau tidak mau perlu dengan ilmu terlebih dahulu. Sebab itu disebut man amila bima alima. Siapa yang beramal dengan apa yang telah dia ketahui, yang dia telah pelajari, yang telah dia dapatkan ilmunya, barulah Allah Ta'ala beritahu pada dia. Maksudnya ilmu, amal, kemudian akan dapat apa? Lama'. Yang kita sebut sebelum ni, dia ada lughah Arabiah ni, dia ada dia punya keistimewaan dia. Dia boleh berubah dalam satu huruf dalam kalimah tadi, boleh berubah-ubah dan maksudnya berkaitan. Tamam? Ilm, alama, ain, lam, mim. Kalau ditukar, mim duduk tengah, jadi amila. Kalau tukar lam pergi duduk depan, la, ma'a. Faham? Jadi man amila bima alima, ilmu dulu, kemudian dia beramal dengan ilmu tersebut. Kemudian Allah Ta'ala kata apa? Kata Nabi, warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Maka Allah wariskan kepadanya ilmu yang dia tidak ketahui. Kemudian diberi apa tu? Lama'. Lama' apa dia? Cahaya, terang benderang, laduni, yang beliau boleh melihat perkara yang tidak dilihat oleh seseorang yang lain. Maka ini dipanggil nau' minal kashf. Kasyaf yang dipimpin oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan kasyafnya syaitan, bukan kasyafnya jin. Dibuka pandangan mata, six sense. Dan dia nampak jin lintah, dia nampak makhluk halus. Dia ingat tu adalah maqamul ali. Pada itu maqam masih lagi maqam bagi makhluk yang biasa. Malah tu maqam lebih bahaya lagi. Baru duk lintah depan mata dengan makhluk-makhluk tadi, dia rasa tertipu dah, kata dia boleh tengok alam sebalik mata. Kata anak murid Ayah Pin, alam bazrah, kan?
Kata dalil kata apa? Datuk Guru pun macam tu, anak murid turun lagi bangang lah. Kan? Dia macam nak jadi cerdik, jadi lagi bangang lah. Baik.